要咬完的，我很喜欢咬完的。Get it? This one not so sour, bro. Can not get the effect you want. Can not get the effect you want. Can not get the effect you want. Aku masam tak boleh eh. Suara ni. Hello, pedas. Cik aku. Gigit, gigit. Dah. Gigit telan. Hari kau macam tu dia gigit. Dah. Cepat, cepat. Kau mana tahu kalau gigit tak gigit tau. Cepatlah, kita tak nampak. Hey, tuan nampak. Cepat lah, gigit, gigit. Gigit ni. Bagi dia masuk gigi dalam bagi kita kecil. Tak boleh bang. Ini dah macam aiskrim tau. Cepatlah. Mentang-mentang. Tak rasa. Mentang-mentang betul. Mentang nampak. Aku tak rasa. Aku rasa. Relax. Aku suka bagi motivasi kau lah. Ya, aku motivasi kau. Aku tak nak pun benda ni. Cepat lah ni. Ni semua sampah tau. Challenge-challenge ni semua. Challenge, let me challenge someone. Comment below what should you do next. Thank you.